Assalamualaikum guys, selamat datang dalam channel Izan 3. Dan hari ni Izan akan bermain Brookhaven. Kejap Izan tukar baju. Okay dah. Okay, hari ni Izan akan bermain Brookhaven, iaitu bandar yang tak berbayar. Dia sama je macam apa tu? Sama je macam sama je macam Bloxburg tapi lain sikit. Okay, sini kita ada Fizz Fire Froze. Okay, kita buka chat. Hi Fizz Fire Froze. Kejap, aduh. Ya, susah sikit kalau Izo nak chat. Hi. Okay, terima kasih kerana join. Okay, hari ni kita nak explore dunia yang tak berbayar ni. Okay, jom kita explore. Jom naik kereta Fizz. Naik kereta. Naik kereta apa? Kat sini kita tak payah bayar kereta. So, agak bosan sikit. Oh, okay. Jom naik kereta. Anda penuh. Oh, kita boleh sewa rumah kat sini. Okay, ni rumah Fizz Fibers. Sini rumah-rumah. Yang cantik rumah ni. Kan rumah Fizz Fire. Oh, wih cantik. Okay, sekarang ni Brookhaven ada update baru, so kita nak tengoklah apa update baru dia. Okay, jom kita tengok rumah Fizz Fire Froze. Cantik. Okay, sini ruang tamu. Sini garage. Okay, sini tempat mandi. Kita explore sikit dunia yang tak berwayar ni. Okay, sini tempat permainan. Dia boleh main kat situ, ada tak mandi. Okay. Oh, sini dapur dia kalau dia nak makan-makan. Nak duduk pula. Okay, naik atas. Rumah dia ada dua tingkat. Okay, sini bilik dia. Pasal bilik dia macam ni? Dia macam tak sesuai. Dia kena lurus lah. Tapi okay. Nice. Okay, sini bilik. Siapa ni? Bilik dia. Okay. Sini tempat. Sini boleh tempat curi duit. Kita nak entah nak curi. Oh, sini bilik air lagi. So, inilah rumah Fizz Fire Froze. Dia agak nice. Tapi bilik tadi agak tak boleh lah. Mana kau ke? Mana jauh? Okay, jom kita explore. Jom, let's go to explore. Kita ambil kereta. Mana? Kita ambil kereta murah-murah je. Yang tapi laju lah. Okay ni. Respond to location. Sekejap. Kita nak respond kan? SS. Oh, okay. Boleh SS. Okay. Okay. Dah SS. Explore, kita ajak explore. Okay, ini kita, ni bus . Okay, ni Izan bawa. So let's go, kita explore tempat yang tak berbayar ni. Rumah diorang yang sama tu ni. Rumah ni kecilnya. Jom.
Oke, sini ada kandang lembu, lembu. Ya, kata lembu. Kandang kuda. Oke. Sini tempat apa? Auto shop. Sini hospital. Ni tempat baru ke? Kita tak pernah tengok. Oke, ni tempat bomba. Tempat polis, tempat main game, ice cream, banyak lagi, supermarket. Kenapa lompat? Okay, sini ada motel. Ada bank. Dan ni dalam ni kita boleh culik tak? Jom try. jom try fish. Jom try. Di sini ada kad. Kad apa ni? Gelapnya. Sini tempat lampu. Cuba buka. Okay. Sini kad boleh masuk. Oh boleh. Jom. Let's go. Oh, sini kita boleh lompat bank. Okay, jom try lompat bank. Mana. Okay, ni bom. Oh, Fizz dah ambil. Okay, let's go. Let's go, Fizz. Ambil, Fizz. Yeah, let's go. Cepat. Lagi betul, Fizz. Sini. Few moments later. Ni tempat apa ni? Banyak, oh ni tempat kapal terbang. Patutlah banyak lampu. Selanggar kapal terbang. Dia tengah type ke? Okay. Boleh naik atas kapal. Macam mana nak naik atas? Macam mana, Fit? Sekejap. Okay, let's go. Oh, boleh naik. Tapi boleh naik belah atas lah. Boleh betul. Jom SS. SS lagi. SS lagi. Kejap. Oh, sama-sama pakai mask. Susah sikit lah kalau nak SS. Sebab dia tak ada tempat lubang. So, Izan tak tahu. Izan? Tak ke Izan? Kita nak explore dalam dia pula. Okay, sini dalam kapal terbang. Okay. Oh, sini tempat packing barang. Kitchen. Tak nak. Oh. Dia cantik tempat dia. Ini tempat. Oh, boleh kawal. So, jom kawal. Okay. Kita dah selesai. Okay, kita nak explore tanda sini pula. Wait, what? Oh, kalau main nyorok ni, okey ni. Tak nampak. Tapi dia ada back susah sikit. Nanti nampak. Okey, jom kita ni keluar. Jom keluar. Okey. Oh. Mana Fizz Fireball? Kita pergi balik. Kenapa? Mana dia? Tolong. Mana dia?
¿Dónde está? ¿Dónde, dónde, dónde, dónde? ¿Dónde vivo yo, Bruce? ¿Dónde? Kejap, Izan kena keluar dulu. Pergi cari dia. Kita scan. Oh. Okay. Oh, canggih betul. Mungkin dia kat kapal terbang. Mana, mana, mana? Tak ada pun. Just tolong. Mana Fizz? Itu yang disoalkan oleh Izan. Mana Fizz? Sekejap. Okay. Mana? Oh, tu, tu, tu. Hey, awak pergi mana lah? Masih ada. Eh, laju betul. Kenapa ni? Oh, okay. Eh. Jom. Okay, jom. Let's go. Okay, kat sana, hujung sana tu ada daycare. Izan kenal tempat ni. Tapi, Izan macam dapat sikit explore tempat-tempat baru kat Broad Haven ni. Oh, tu. Eh, ni salah. Salah, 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 please. Ni tempat salah. Ni bukan kerumahan awak. Kerumahan awak kat sana. Kat sini tak ada apa-apa yang boleh letak. Apa ya? Kita ada sandwich. Oh, kita ada makanan. Ini first time kita tengok whatever ada makanan. Selama ni tak pernah. Okay. Siapa pula tu? Dia kejar kita. Langgar, langgar, langgar dia. No. Wait, what? Please. Wait, Spider-Man. Wait, what? Spider-Man curi. Curi. Curi duit. Okay, sini ada kolam. So, macam mandi. Wee. Okay, lagi sekali, lagi sekali. Mesti jorang curi. Wee. Kita mandi kolam. Spider-Man tu pergi mana? Dah terbang dah. Wait, what? Lol. Asal jangan marah-marah pula ni. Eh, kita polis. Lari, lari, lari. Lari, kita polis. Mak, bukan
Ey, Lari, Lari. What is? Yo, uy. Raikal. Hey. ¿Qué señal de Raikal? Yo, Fizz. Sinis, yeah. Oh, semakin ramai. Yeah, join. Bye, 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 bye. Thank you, join. Jom pun macam tanaan. Tapi kita luangkan masa dengan orang. Okay, naik. Wait, what? Okay, dah. Dah naik. SS. SS, okay, SS. Jom SS. Okay. Eh, jangan naik kereta. SS, SS jom. Masa tu pergi raya. SS. SS. Jom. Nak and SS jom, nak and ni. Okay, Zon rasa sampai di sini saja video untuk kali ni. Apa pendapat korang tentang game ni? Best tak? Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Okay, Izan nak bagi orang SS dulu. Okay. Harap korang boleh subscribe to my channel Izan 3. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Jumpa di next video. Bye-bye.